jangan lupa subscribe channel ini hingga 100k subscribers. Okay, God. Terima kasih. From the team. Good luck out there, okay? We love you. Terima kasih. Thank you to all the team. Itu sendu. Table sana sendu. Ibu. Ibu. Ika, Isha. Kenapa mesti nak macam ni semua ni? Kan? Auto. Baby. Macam perempuan lah baby macam tu.